Kami adalah HJS Automation International di Shenzhen, China. 15 tahun pengalaman dalam automasi industri. Ini ialah mesin penukaran dulang dan kekili kami. Digunakan untuk dulang ke kekili atau kekili ke dulang. Fungsi direalisasikan oleh satu mesin. Sesuai untuk chip dan komponen kecil. Kami menyediakan penyelesaian sesuai. Kami mengalu-alukan pertanyaan anda. Automasi HJS, jadikan kerja dan kehidupan yang lebih baik. Terima kasih kerana menonton.